tingkat 3 betul. Nombor mana? Awak ke? Oh, polis. Woop woop. Tak apa. Nanti dulu. Oh, nanti. Oh, 3 je maksimum. Ha. Isi minyak dululah. Settle nombor 6. Minyak motor nak habis. Bising pula. Hari-hari isi minyak gila betul. Tak ada orang nak cerita motor yang pakai air hujan ke air laut. Hari-hari boleh tak ada air hujan. Hari. Settle. Gerak dulu Papa Roger. Soon after. Restoran di mana? Restoran di Shasha. Apa dia order? Nasi goreng ayam 2, french fries 1, 1 Maggi. Ui, lama ni. 5 minutes later. Your destination is on the right. Faham? Destination on the right. Kepala banang ke on the right? Destination on the left. Huh? Left gila. Aku nak parking macam mana ni? Eh, saya parking kejap kat sini lah. Eh, hilang ke tak eh? Helmet aku letak sini. Kan ni blok apa kat? Ni blok N, ni blok B. Oh, N. Alright, thank you. Meow. Meow. Alright. Ni tingkat 8 ni. Dia apa ni? Dia betul. Macam tak betul je. Hei, geramnya aku wey. Tak hidup pulang kau eh. 10, aku tingkat 8 ni. Aduh, kambing mana-mana tempat memang rosak ke lift dia. Baiki lah wey. Tingkat 8, berhenti. Mantap. So dia memang tak ada lampu lah eh. Okay. Kak, N ni maksudnya tingkat 3 ke? Walaupun tak ada 3 kat situ. Haa, ni tingkat 4 lah. Oh, pergi empat lah. So, turun tangga? Turun tangga. Oh, macam tu sistem dia. Alright, thank you. So, turun tangga lah pula. Macam mana sistem dia berfungsi ni? Kat sini genap sana ganjil. Ish, siapa yang buat lift ni? Dia boleh sain-sain dengan Albert Einstein. Hei, kat mana pula ni? Aduh, pisang lah pula. Mat. Yes. Nombor N. Ni N. Tingkat 3 betul? Nombor mana? Awak ke? Mana rumah eh? Ya ke? Mana tengok? Kuat-kuat awak scam ke kan? Ini? Mana? Oh iyalah. Okey, okey. Awak ke yang order? Ke mak order? Mak order, okey. Alright, ni dia. Nah. Okay, saya ambil gambar sekejap untuk ni sistem. Okay, senyum 1, 2, 3. Okay, bye-bye. Sik baik lah ada budak tu. 3 hours later. Nasi kukus ayam pelantar. Alright, thank you. Eh, jom. Antara ni 2 minit je rumah dia. Eh, atas, tak jalan kaki je. Head east and turn left. Yeah. Kau ni banyak songih lah map. Oh, polis. Wuuuuh. Lajulah kita merah. Ih, kau ni melambatkan aku. Ooch. Ooch. Wuuuh. Laju. Aduh, kenapa kau parking tengah jalan macam ni? Okay, dah nak sampai. You have arrived. Ya ke kau ni? Alright. Aduh, mana orang? Okey, saya ambil gambar dah. Okey, ngam. Thank you. Good job, RM5. Gampang. 6 months later. Dia order 2 piece combo, 2 piece combo dengan biskut 1. Alright. Shopee $4.8. Wih, ada burger, ada ayam. Terliu pula melihat ni. Ni untuk apa saya? Oh, thank you. Oh. Alright, thank you. Hello Shopee. Ah, ini gambar menunjukkan saya buat kerja eh. Nah, ambil kau. KFC pula. Nak kena pergi. Oh, pucuk kau meletup. Double order kan? Oh, KFC kat luar sana. Okay, jom. Nak hantar benda yang umat Islam boycott. Apa yang dia order?
signature box dengan whip potato. Niat ensun mata kaji semangi seni. Macam mana nak letak ni, dah full je. Lepas tu ni letak dekat sini. Tak muat lah siup. Nampak gaya ni, benda ni kena letak bawah lah eh. Macam puzzle kan. Texas chicken letak bawah. Okay, KFC kat atas. Alright. Bagus. Masih kosong. Ini kita mahukan Shopee 324. Alright, thank you. Okay, ambil gambar, hantar macam biasa. Let's go. Later. Verando Residen. Oh, nama nak padu ke? Mwah. Oh. Okay. Sekejap eh, pusing-pusing kejap. Selalu sini kalau hantar memang tak boleh naik eh? Itu je lah lobby eh. Faham. Okay. Alright. Thank you. Okay. Okay. Freestyle. 1, 2, 3. Alright. Thank you. Alright. Macam roti canai. Kena tepuk. Ini orang lama ni. Olam. Macam mana bank kau macam ni bang? Apa benda tu? Boleh je ke kiri eh? Ke kiri. Seng. Ke kanan. Seng. Aku ni bekas komando. Aku ni bekas KRS. Dululah KRS. Rumah dia ni macam maze lah. Kiri kanan. Bila nak sampai? Turn left. Bila nak sampai? Turn left. And turn left lagi. Kau ni macam mana? Turn left. Lepas tu turn right lah. Kau ni map. Dah sampai gila. Turn left. Apa benda kau ni? Okay, jom. Ada kenduri. Tak ajak pun. Siapa kahwin ni? Head south apa dah sampai? Sekejap, tingkat berapa ni? Takkan orang kenduri ni yang order? Bang, blok G mana? Ni G. Alright, thank you. Blok G eh? Alright. Jom. Berapa belas? Tak apa. Nanti dulu. Nanti. 3 je maksimum. Semua padang. Faham. Oh, ni yang kahwin kat bawah tu? Itu dia. Siapa dulu? Okay, saya. Yeah, thank you. Woi, kuat betul lah muzik. Mana nombor rumahnya, weh? Hai! Sana, gampang. Woi, kuat dong muzik dia. Kena copyright aku ni lagi. Dah sampai nanti gantung je dekat pagar and tekan bell satu kali. Okay. Ni eh, Kak M. Macam nak gantung? Ni. Gantung dekat pagar, lepas tu bunyi loceng satu kali. Saya tekan dua kali, Kak M. Safety. Bukan ada kenduri kat bawah tu, Kak. Asal tak makan kenduri je bawah. Lepas tu ambil gambar. Ni rumahnya kak. Saya dah gantung dah ni. Lepas tu tintong eh. Tintong. Oh, okey jom. Oh ni lah kahwin tu. Selamat pengantin baru. Dan selamat hari raya. Sebabkan sekarang ni bulan Syawal lagi. Moments later. Nasi kukus ayam pelanta. Dah banyak kali dah aku hantar ni. Ayam pelanta tu. Hello. 280. Boleh ya? Dengan goreng ayam. Ayam pelantar pula. Berapa minit ayamnya? Agak-agak? 7 minit juga. Saya jalan dulu lah eh. Alright. Jalan-jalan gimana ni? Ada 7E. Ada tak air bertenaga yang sihat dan kuat dan cergas dan selamanya? 100 plus ni. Selain 100 plus, ada. Aku macam nak try air lain. Air isotonik lah. Air isotonik. Boom! Isotonik. First time tak tengok. Kalpis soda. Datuk Seri Bida buat air juga. Aku rasa aku nak try ni lah. Boom. Sebab packaging dia macam menarik. Ambil lah Orin. Boom isotonic vitamin C. Menarik tu packaging dia. 1, 2, 3. RM3, 2 porsi. Alright. Thank you. Sama. Mana kunci motor aku? Dekat motor aku. Bapak dia. Okay, tu saja. Alright, thank you. Sama. Tak ada masalah. Biasa. Ambil gambar. Mari kita Shopee food. Head is gila. Aku tak bawa kunci tadi. Memang gila lah. Set motor aku tak kena. Jom. More moments later. Berapa air? 1, 2, 3, 4, 5. Banyaknya dia. Hello.
Lepas tu 5 ni eh. Alright, thank you. Oh, tak mana ni. Kau saya order banyak sangat. Aduh, banyak sangat dah order dia ni. Yang hantar dulu T-Life. Okay, yang hantar dulu T-Life. So T-Life letak atas lah. Awak nasi kukus letak bawah. Kanta keluar tu keluar ayam dia. T-Life letak atas. So 5 hari dia order. So baik tak 10. Oi. Okay, jom. Mak air berat siut. Apa benda tekan ni? Rosak ke apa phone aku ni? Phone ha, korang beli baru je. Ui, memang dia minta beli baru ke hari. Phone, kau demam air ni? North. Sabar, tak naik motor lagi kau ni. Okay, let's go. Parking sini lah eh. Ui, banyaknya motor. Phone aku memang kena beli baru lah nampak gaya ni. Kambing, ayam, lembu. Blok 9. Mana lift dia? Lift. Tingkat 7. Tingkat 7. Anda sila keluar. Tingkat 7. Alright, sorry, thank you. Tingkat 7 dah sampai. Ponek dah eh, berat tu beg. Macam beg budak sekolah rendah. Semua buku teks bawa. Macam tu lah aku dulu. Semua buku teks. Subjek tak belajar pun hari tu. Assalamualaikum. Aduh, kepala rasa. Ada wala T-Life eh? Alright. Jangan. Kena ambil gambar abang. Saya ambil gambar tangan je lah jadinya. Okay, alright, thank you. Sama. Alright, sama. Next order, blok yang sama. Tingkat 9. Sik baik, 2 tingkat je. Nanti sangkut dekat pagar je boleh? Boleh sis. Apalah tak boleh pula. Mana penyangkutnya? Penyangkutnya tak ada lah sis. Ayah, ini orang kan? Macam mana sangkut? Letaklah penyangkut baju ke? Jadilah tu eh. Okay, halal lah tu. Persatuan Bola Sepak Kedah. Ada orang main lagi bola kat Kedah? Okay, saya dah sangkut kat pagar kat. Tak nak aku. Banyak pula job ini eh. Tak apa. Aku dah nak off dah ni. Aku dah ponek dah ni. Nak turun bawah tapi bendanya ke atas. Ini lagi lah. Tak hidup. Weh, ramai juga yang bercinta dekat flat ni. Zul Kaif dengan Danhil. Dengan Daniel. Haikal Love Nurul. Oh, duk conting pula Nurul ni tak jadi. Putus di tengah jalan. Ikan dan itik. Lepas tu apa lagi yang ada? Kita terbuka pula. Alright.